Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Rabbi li sadri wa amri wahlu hlul 'uqdatam min lisani qawli. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana malam ini kita dapat sambung semula perbincangan kita dalam tafsir ar Rahman patutnya malam ni malam rehat kerana esok kita akan sambut air raya idul adha ataupun air raya korban tapi oleh kerana kuliah kita ni pun baru mula minggu lepas dan kebetulan raya ni pun kita raya dalam suasana PKP jadi tidaklah bersungguh ataupun meriah seperti yang biasa maka saya uh, rasa baiklah kita teruskan kuliah kita ni uh, setakat yang kita boleh sambil-sambil kita mengisi masa kita ni dengan perkara yang uh, berfaedah. Kita harap kuliah kita ni mendapat apa ni ganjaran pahala seperti mana kita berzikir dan kita bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum saya pergi lebih lanjut tu saya ambil peluanglah untuk ucap selamat hari raya Idul Adha kepada semua uh, umat Islam yang ada di Kelantan dan di luar Kelantan. Mudah-mudahan Allah SWT merahmati kita walaupun kita sambut raya uh, ni dengan suasana yang berbeza dan ini kali yang kedua eh kita sambut raya ni dalam suasana PKP dan terpaksa mematuhi norma baru malam ni kita sambung sedikit lagi perbincangan kita dalam surah Yusuf eh, surah yang ke-12 juzuk yang ke-12 dalam perbincangan yang lepas kita baca sehingga ayat 18 ayat 1 hingga 18 surah Yusuf yang mana dalam ayat-ayat tersebut uh, apa ni kita tengok uh, apa ni cerita ataupun kisah Nabi Yusuf ni bermula dengan dia bermimpi pada suatu malam dengan mimpi yang bintang matahari dan juga bulan sujud kepada dia dan bila dia cerita mimpi ini kepada ayah dia ayah dia pesan supaya tidak cerita kepada adik-beradik dia kerana ayah dia takut uh, berlaku fitnah ataupun perkara-perkara yang tidak molek. Kebimbangnya uh, kebimbangan ayah dia ni akhirnya berlaku sungguh. Sebab ayah dia ni tengok dah set casing. Uh, Ini jadi dia dapat ti memelah. Uh, kemungkinan tu ada dan akhirnya berlaku bila ayah abai, dia ni ajak Yusuf ni pergi ke pada pasir bermain-main akhirnya mereka tahu huh? mereka tahu uh, apa ni Uh, Nabi Yusuf ni ke dalam telaga. Ayat telaga dan balik royak kepada ayah dia bahawa Nabi Yusuf ni telah dimakai oleh uh, serigala. Ah waktu kita berhenti sehingga ayat ayat 18. Jadi malam ni kita sambung sedikit lagi cerita seterusnya setelah habis dia campur ke dia dalam uh, telaga tu apa yang berlaku. Jadi ayat yang ke-19 ni menceritakan sambungnya kepada peristiwa tersebut iaitu ayat yang berbunyi auzubillahi minasyaitonirrajim. Wajat syaratum faarsalu waridahum faadla dalwahu qala ya bushra hadza ghulam wa asruhu bi wallahu alimun bima ya'malun dan semasa Yusuf dalam perigi datanglah ke tempat itu satu rombongan ahli perniagaan yang sedang dalam perjalanan lalu mereka menghantarkan seseorang mencari air bagi mereka setelah sampainya ke perigi itu dia pun menghulurkan timbonya dan manakala dia melihat Yusuf bergantung pada timbanya, dia berseru. Hei, dia kata, ini sungguh mengembirakan. Seorang budak lelaki yang cantik parasnya. Yang cantik parasnya. Setelah mengetahui hal itu, saudara-saudaranya pun datang. Serta mereka sembunyikan keadaan Yusuf yang sebenarnya untuk dijadikan barang perniagaan. Dan Allah amat mengetahui akan apa yang mereka lakukannya. Jadi apabila dia tahu Nabi Yusuf ini, uh, ke dalam telaga tersebut uh, maka Nabi Yusuf duduk situlah sehingga kebetulan lalu satu romonge perniaga eh uh, dia panggil sayyarah dia guna perkataan sayyarah ni satu romonge kalau kita putih ni panggil caravan uh, satu caravan satu kafilah lalu jadi tengah-tengah pada pasir ni demon ni nak cari air lah biasalah bila jalan pada pasir lama-lama dia mencari air dan kebetulan dia nampak telaga bila nampak telaga ni dia berhenti dan salah seorang daripada romongi itu Gilah Nak ambil air di telak Allah timbo Bila Allah timbo masuk tu Karang naik berak Kali kita baca dalam, dalam sirah tu dia sebut Bila dia karang tu berak Karang-karang tiba-tiba tengok Ada budak duduk gantung di timbo tu Budak itu buduk, Nabi Yusuf Masa tu umur belah-belah tahun Duduk gantung di di timbo tu Dan rupa pula comel tampan Segok tampan terkejut eh, Orang ni terkejut dan sekaligus dia rasa gembira sebab dia tahu budak ni ada rega ni. Ha, ada rega lalu dia ambil lah budak ni. Haza Bushra. Dia kata, ya Bushra. Haza ha, jadi dia kata, apa ni? Ini, ini uh, satu keuntungnya kepada dia jumpa budak tengah jalan. Cuma di sini kalau kita tengok dalam tafsir ni, ada dua tafsir. Eh? Uh, satu tafsirnya ialah uh, romongnya ni jumpa dengan Nabi Yusuf. Jadi bila dia tengok, tak tahu budak ni mari mana, dia susuk Nabi Yusuf ni sekali dengan barang-barang nego dia. Bila dia tengok ke kanan ke apa, tak ada orang, muka tempat tu memang tak ada orang. Tengah-tengah pantai pasir, tak ada kapur yang dekat. Jadi, ni satu kemujuran lah kepada dia. Lalu dia ambil Nabi Yusuf cepat-cepat. Tok sekali dengan barang bagai dia susu. Takut dia orang jumpa. Dan dia duduk dah cedah, bawa Nabi Yusuf ni pergi ke Mesir. Dia akan jual. Ni satu tafsir ataupun satu riwayat. Ada satu riwayat lagi sebut, uh, abis, -abis dia di nusuk lepas dia tahu Nabi Yusuf ada telaga ni dia pakak nusuk di belakang busuk lah kalau kita agak bongok-bongok pasir tu nusuk natita siapa dia mari ni jadi bila dia tengok ada rombongan siapa rombongan siapa Dan rombongan ni jumpa Nabi Yusuf dale dale-dale ku apa ni telaga tersebut lalu bila waktu ubek Nabi Yusuf pokok dia pakak mari ah popok dia pakak mari lalu dia kata ni hok dia ni barang dia ni kalau nak ambil budak ni dia kata ah, kena bayar ha, kena bayar kalau nak nak ambil budak ni. Ha, jadi situlah berlakunya jual beli. Jadi demon ni kan dia nampak ada utung dengan Yusuf ni. Kalau dia pergi Mesir mungkin dia boleh jual mahal lagi. Maka dia bayar kepada abai-abai dia. Demon ni tak tahu. Hok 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 gama-gama ho, ni Abel kepada Nabi Yusuf. Jadi dia ingat Demon ni orang nego juga dia bayar. Ha, itu ada dua dua riwayat lah ataupun dua tafsir eh? kalau kita baca dalam uh, dalam apa ni dalam kitab tafsir. Kemudian ayat sun disebut, sebut wasyarauhu bi bakhsin darahima ma'dudah ma wa kanu fihi minaz zahidin. Dan setelah berlaku perundingnya, mereka menjualnya dengan harga yang murah, beberapa dirham sahaja bilangannya. Dan mereka adalah dari orang-orang yang tidak menghargainya. Ada nota di bawah tu 385 dirhamilah wang perak pada zaman sama dahulu. Jadi dia bayar kepada abai-abai Nabi Yusuf ni beberapa dirham. Ha, bukan dina. Dina ni duit emas kan? Dina dan dirham. Dirham ni duit perak. Jual pula dengan harga yang murah. Ha, ni disebut ayat 19 dengan 20 ni. Kesoh yang berlaku di tempat Nabi Yusuf tu ditemui dalam telaga. Mana di pada pasir tersebut. Belum sampai Mesir lagi. Jadi abis dia ni jual dia. Ha, bukan setakat tohuk saja, Tapi jual Nabi Yusuf ni. Wamik bitih. Ha, balik pada tu lah itu tu. Dia ingat ayat dia. Kita baca dalam ayat 18 mula awal lapan 18 tu royak ke dia kata dia ni Nabi Yusuf ni kena kena makan ko ko serigala ha ni ni cerita cerita yang berlaku baik seterusnya hak ni berlaku di Mesir pula sambungnya daripada selepas demo ni jumpa Nabi Yusuf bayar duit kepada abang-abang dia dia susuk Nabi Yusuf dalam bare bawa pergi ke tempat tujuan dia tempat destinasi iaitu di Mesir ayat seterusnya ayat ke-21 disebut waqala allazi tarahu min misra limra'atihi akrimi maswaahu asaan yamfa'ana aw nattakhidahu walada wa kadzalika ma kana alyusufa fil ardi wa linu'allimahu min ta'wilil ahadis wallahu ghalibun ala amrih walakin akthara an-nasi la ya'lamun daslah yusuf dijualkan di negeri mesir berkatalah orang mesir yang membeli yusuf kepada isterinya berilah dia layanan yang sebaik-baiknya Semoga dia berguna kepada kita Atau kita jadikan dia anak Dan demikianlah caranya kami menetapkan kedudukan Yusuf di bumi Mesir Untuk dihormati serta disayangi Dan untuk kami mengajarkan kepadanya sebahagian daripada ilmu takbir mimpi Dan Allah amat berkuasa melakukan segala perkara yang telah ditetapkannya Akan tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui Ha, nah, bawah ni dia tulis orang yang membelinya itu ialah seorang pegawai tinggi Mesir yang dalam dalam Al-Quran ini disebut Al-Aziz seperti yang tersebut pada ayat 30. Dan isterinya menurut ahli-ahli secara bernama Zulaikha. Ha, namanya Zulaikha isteri dia kemasyhur kan. Jadi cerita ni bila dia bawa apa ni ambil Nabi Yusuf pergi ke Mesir. Sampai di Mesir ni pokok-pokok ni jual balik. Jual balik Nabi Yusuf di pasar dan akhirnya dibeli oleh seorang pembesar negeri. Kalau kita agak menteri kanil lah ni. Kalau dalam konteks modern kita ni boleh jadi menteri kanil. Yang disebut dalam Quran itu Al Aziz dipanggil Al Aziz. Pada saya Al Aziz ni bukan nama. Yang saya faham daripada cerita ni Al Aziz ni ialah uh, gelare. orang besar. Ha, kalau kita agak menteri. Nama sebenar tidak disebut. Ha. dan isteri dia ni kalau disebut dalam dalam buku-buku sejarah, dalam perbincangan sebagai Zulaikha. Seorang perempuan yang muda dan cantik. Jadi itulah yang berlaku. Jadi Tuhan cerita pada kita ni Yusuf yang asalnya dibuai oleh Habe dia ni dalam telaga dengan has hasrat nak Kenak kepada Nabi Yusuf supaya hilang daripada pandangan ayah dia tapi Tuhan ni takdir berbeza. Takdir Allah ni berbeza. Tuhan jaga Nabi dia walaupun dicapok dalam telaga, dijual sebagai hamba tapi akhirnya akhirnya di apa ni dibesar ataupun dipelihara oleh seorang pembesar. ada cerita lepas ni macam-macam kita tengok okay, Jadi asalnya orang nak tahu dia tapi takdir Tuhan orang besar ambil dia. Seorang so, menteri ambil pera dia dan anggap sebagai anak. Dalam ayat ni dia kata, okay, berilah dia layanan yang sebaik-baiknya. semoga Yusuf ni berguna. Sebab uh, suami ni dia tengok Yusuf ni. Tengok kau pesing, apa, rauk, irah wajah, apa. Dia nampak watak ni bukan orang biasa. Dan ini orang yang ada masa depan. apa kita, kan, okay, kita tengok orang. Kalau kita, kalau kita pandang, kita tengok ay, dia ni. ni eh, peseng, nak jadi orang besar. Kata, dia ni, ni pasti cerdik. Kita tengok kan, kita pengalaman berdasar pengalaman kita. Kadang-kadang kita tengok orang ni nampak air tak lagi jauh dia ni ni. Biasa ni kalau menegur pun mampu. Dalam ada kepala kita kan. Ada orang pula yang mula kita air nampak pun nampak biasa tapi nampak potensi besar ni. Jadi begitulah orang besar ni yang dipanggil Al-Aziz ni dia nampak. Mungkin okay, kerana pengalaman dia sebagai pemimpin. Bila dia tengok Nabi Yusuf ni dia nampak daripada watak eh, apa ni, tubuh badan Nabi Yusuf. Sebab dia rela beli, eller, eller, eller balik umur dia. Dan dia suruh bini dia ni jaga dengan baik Harap-harap boleh hanuk Sebab dalam cerita tu Katanya dua ni tak boleh hanuk ha, tu tak boleh hanuk Suami tu agak beromoh Istrinya Zulaikha ni masih lagi muda Muda dah comel orang dia ha, Jadi sebab tu dia sebut tu Datuk Hekir cerita Bagitulah Kazalika makana li Yusufa Bagaimana kami uh, Apa ni Letak Yusuf ni ha, Letak Yusuf ni pada satu tempat yang molek dan kemudian kami ajar kepada dia ni takwilul ahadith. Ha, ini berlaku kemudian. Bila dia masuk dalam penjara. Masuk dalam penjara ada cerita dia pula lepas pada ni. Jadi tu hayatu comel. Comel. Sebab tu kalau kita tengok kan okay, dalam, dalam hidup kita ni kadang kita temu dengan susuh. ada orang mati ayah sama kecil. Ada orang mati mok. Ada kadang, kadang yatim piatu. Tapi kadang-kadang tu hayatu sengaja tu benda ni. Sebab nak latih dia. Nak menyediakan okay, kepada dia ni kepada satu kehidupan yang besar. Kata kita ambil kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengok tu hatu dia tu. Duduk dengan pak saudara dengan tok mati, tak ada tak ada puas manja dengan tuk mati duduk dengan pak saudara. Pak saudara pula sesak, anak ramah, susah. Lepas tu duduk tak lama mati pula pak saudara. Ha, awal lagi pada tu mati dia dia lagi, ayo, dia ayah. Dia tak ada beranak lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ayah dia tak lahir lagi. Ayah dia meninggal dunia di di Madinah. Lepas tu duduk dengan mak, mak Oh, apa ni mok pula susah. Tak dem, tak dem sama molek. Bo nak manja dengan mok, mok mati. Jadi Tuheytok ni kalau kita tengok, nyanyolah kalau kita tengok satu segi kan. Mati ayoh mati mok mati pok saudara mati tu. Tapi akhirnya hela akak jadi orang besar. Orang besar ni bukan besar dunia saja, tapi besar di akhirat sebagai nabi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Tuheydio, kesulit-kesulitan ni sebagai suatu persediaan Ha, Tuhan menyediakan Nabi ini dengan kesulitan kesulitan hidup kata ulama untuk memberikan kekuatan jiwa kepada dia. melatih dia ni susah dan memberikan ketubuh ke ketabuh dan keteguhan hati sehingga bila dia berdepan dengan cabaran eh, untuk melaksanakan Islam dia menjadi orang yang kuat jiwa dan uh, jiwa dan uh, rohani dia. Nah, ini kita, tengok. Kemudian seterusnya bila duduk dengan menteri di Mesir ni, apa sebut menteri eh, Ha, senang sikit. Um, kata, Walamma balara asyuddahu atainahu hukman wa ilma. Wa kazalika muhsinin. Dan terkala Yusuf sampai ke peringkat umurnya yang sempurna kekuatannya, kami beri kepadanya kebijaksanaan serta ilmu pengetahuan. Dan demikianlah kami membalas orang-orang yang berusaha memperbaiki amalannya. Daripada Nabi Yusuf ni umur belah-belah. Budok lagi apa umur sebelah-dua belah waktu apabila dia tahu dia tu duduk di mesin ni sehingga dia ni jadi besar molek remaja lah. jadi belia kalau umur 18 20 gitulah banyak tahun duduk apa ni orang besar ni uh, to have we kepada dia hukuman wa ilmah kami beri kepadanya kebijaksanaan dan juga ilmu pengetahuan dari sini kita tengok ada ada beza antara ilmu dengan kebijaksanaan dia tak serupa knowledge dengan wisdom dengan intelligence ni dia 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 tidak sama. dia dia tidak sama, mati dia. Dia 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 tidak sama antara knowledge dengan intelligence. Eh kalau kita tengok knowledge tu hei sebut ilmu wa hikmah. ada ilmu, ada kebijaksanaan. Maknanya tak samalah tu. Sebab ada orang yang ada ilmu tapi tidak ada kebijaksanaan. jadi dia tidak semestinya berilmu orang itu bijaksana. Tapi orang yang bijaksana ni biasanya ada ilmu pengetahuan. Sama ada ilmu yang dia belajar ataupun ilmu berdasarkan pengalaman dia dalam hidup. Jadi ada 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 ada, ada beza situ. Sebab itu, tu Tuhan sebut dua. Kalau tidak dia tak sebut dua. Kalau benda tu lah, dia tidak akan sebut sama. Tapi bila dia sebut hukman wa ilma, maknanya ada bila pakai wow tu, maknanya ada perbezaan. Eh? Anak-anak so kita fahamlah tu. Jadi tu Habui dua-dua pada Yusuf. Ilmu pengetahuan tu Habui kebijaksanaan eh Tuhan Buwi. Kebijaksanaan ini eh, mungkin kita kata intelligence ataupun uh, wisdom. Kalau peringkat yang palitnya tinggi sikit dia panggil wisdom. Ada knowledge dan ada wisdom. Ada knowledge, ada intelligence. Ha tu dia dia, dia ada beza situ. Dan kemudian Tuhan kata demikianlah kami membalas orang-orang yang berusaha memperbaiki amalannya. Jadi Tuhan Buwi menamaoleh ni kepada orang yang setiap masa dia berusaha nak baiki kedudukan dia. Jadi kalau kita usaha dalam hidup kita mencari ilmu, kita berusaha membentuk diri kita menjadi orang yang berilmu, orang yang baik, Tuhan akan beri benda molek kepada kita. Tuhan akan tolong sokmo kita ni supaya kita boleh meningkatkan okay, kedudukan kita secara secara rohaninya. Kemudian ayat seterusnya, Ini ni cerita bila dia besar Dia cerita besar. Ayat 23 ni Tuhan cerita wara wadat wara wadatul lati huwa fi baitiha an wa ghallaqatil abwaaba wa qalat haytalak qala ma'azallahi innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu zalimun maksudnya ada perempuan yang Yusuf tinggal di rumahnya bersungguh-sungguh memujuk Yusuf berkenakan dirinya dan perempuan itu pun menutup pintu-pintu serta berkata marilah kemari aku bersedia untukmu Yusuf menjawab aku berlindung kepada Allah dari perbuatan yang keji itu Sesungguhnya Tuanku telah memelihara ku dengan sebaik-baiknya. Sesungguhnya orang-orang yang zalim tidak akan berjaya. Jadi Yusuf ni bila dia besar menjadi belia, eh, remaja belia, belialah umur dalam 20-an, bukan ada 20 lebih gitulah. Eh, kita ni biasa situlah umur belia ni, eh. Belia ni dia akhir dengan 40. Jadi dalam usia belia ini Nabi Yusuf ni semakin nampak kesegoknya ke dia, ketampanan dia, Handsome dia tu kau nak Dan kemudian dia ni rupa comel Dalam riwayat disebut, uh, Tu hebui kepada Nabi Yusuf ni separuh Daripada kecantikan dan ketampanan Adam Mana Nabi Adam ni hebat lagi uh, Nabi Yusuf ni tu hebui separuh Tu hebui separuh daripada ketampanan ha, uh, Comel yang Nabi Adam tu tu separuh pada, Boleh kau Nabi Yusuf seorang separuh Maknanya comel hebat lah Kalau kita lelah ni kan, nak guna bahasa kau Mecu, mecu ha, orang okay, lah ni tidak bakal macho ke apa tu ha, handsome ha, bahasa sama-sama handsome biasa ni handsome jadi uh, um, bini tu dia hak pegawai dia ni tertarik muka kawan ni pun muda bini dia ni pun masih muda uh, dan juga comel rupa boleh jadi kerana suami pun sibuk dengan urusan harian urusan negara urusan tabir kadang-kadang mungkin tak berapa cara mana kau bini boleh jadilah Nah, jadi duduk dengan Yusuf dalam rumah. Yusuf ni boleh kata tak pergi mana lah, duduk dalam rumah. Dia tidak kata pergi jalan kot serak ke apa tak. Jadi lama-lama timbul perasaan dia kepada Nabi Yusuf. Timbul perasaan dia jadi dalam ayat ni kalau kita baca dalam tafsir agak panjang ulama bicara ni. Ayat ni 23 Sapa ayat apa ni? sampai 20 27 tu. Eh nah, jadi bila dia ni dia pun hari satu hari dia pakar janguk-janguk kata dalam tafsir tu. Satu hari dia pakai jangat-jangat, pakai ya comel ke apa. dia pergi gaya Yusuf. Kalau bahasa kita kan, menggoda. Dia cuba menggoda Yusuf supaya Yusuf ni turut dari dia. Nak melepaskan perasaan dia. Dan ini ni berlaku ni. Warawadatullati wa fi baitiha. Perempuan yang ada dalam rumah ni maksudnya isteri kepada orang besar. Tak? Dia yang dikenali dalam secara sebagai Zulaikha. Ha, Zulaikha Melayu dia panggil Zaleha. Zaleha lah kalau Melayu ni. Ha, apa Arak ni Zulaikha kita Melayu tak boh nama Zulaikha payah nak sebut. Akhir banyak soho ni Zaliha, Zaliha. Ah Zaliha gasanya tu mari daripada Zulaikha ni lah. ada juga orang nama Zulaikha. Tapi golik orang Melayu Zaliha. Ah jadi Zulaikha ni cuba menggoda Yusuf, nak ajak Yusuf ni buat benda tak molek. Nabi Yusuf ni tahan diri dia. Tahan diri dia berambak dalam rumah. Ah dalam cerita ni bila dia tak nak tarik Nabi Yusuf, Nabi Yusuf lari. Lagi ha, lari berambak dalam rumah. Nabi Yusuf kata aku tak tak tak, tak tergamuk nak buat benda tak molek sebab tuan aku ni baik benar dengan aku. Tuan aku ni pegang aku dengan baik, didik aku, jaga keperluan aku. Jadi tak tergamuk aku ni nak buat jahat kepada dia. Ini dia sebut dalam Ma'azallah. Aku berlindung kepada Allah innahu rabbi tuan aku tu dia kata ahsana maswaya. Tuanku telah memelihara aku dengan sebaik-baiknya. Ha, dia ni jaga aku molek ke apa semua. Tak kira aku nak pergi buat khenak kepada dia dengan dengan bini dia. Ha, jadi dia mari cerdik dia tu. Mari cerdik. Dalam keadaan itulah lah. Oh, berkaluk dalam rumah. Ayat seterusnya. Walakud hammat bihi wa hamma biha lawla arra'a rabbih. Kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsyak. Innahu min ibadinal mukhlasin. Dan sebenarnya perempuan itu telah berkeinginan, berkeinginan sangat kepadanya. Dan Yusuf pula mungkin timbul keinginannya kepada perempuan itu kalalah dia tidak menyedari kenyataan Tuhannya tentang kejinya perbuatan zina itu. Demikianlah takdir kami untuk menjauhkan dari Yusuf perkara-perkara yang tidak baik dan perbuatan-perbuatan yang keji kerana sesungguhnya dia dari hamba-hamba kami yang dibersihkan dari segala dosa. Jadi bila Tino ni duk gaya, duk gapa pujuk rayu dia ni, Yusuf ni muka dia orang lelaki ya? Orang yang lelaki yang sehat yang normal Jadi dia timbul juga perasaan. Sebab tu dalam ayat ni tu dia kata Walau kot hamad bi tino tu naik naik Bahasa kita terjemuh bahasa kelatek kan Naik ira tu timbul perasaan. nok tu Kepada Yusuf wa hamma biha Yusuf pun ada perasaan air tu Atas sifat dia seorang lelaki Ada juga mari perasaan air tu Tertarik tergoda sikit sebanyak dengan Zaleha ni. Laula ar-ra'a Rabbi. Tapi mujulah dia nampak kebesaran Tuhan. Ha, di sini ada tafsir. Ada ulama mentafsirkan maksud dia nampak kebesaran Tuhan ni ialah antaranya dia ter terbayang rupa ayah dia. Ada satu tafsir itu disebut waktu dia mari perasaan eh, tu seronok juga kat apa ini ni tiba-tiba dia nampak muka ayah dia. Ha, ayah dia hok lama dah terpisah tu belah-belah tahun dia terpisah dengan ayah dia tiba-tiba waktu tu muncul muka ayah dia dia marilah terlitah tengok ayah dia ni terkejut dia. Ha, terkejut dia dengan gambaran ayah dia tu menyebabkan dia berik. Ha, menyebabkan dia berik. Itu ada satu tafsir. Ha, ada tafsir yang lain ialah waktu dia mari puasa dia tu dia terlitah kepada dosa syuk, apa ni dosa dan azab Tuhan. ada ada dua dua tafsir lah. ha, dua tafsir. Ha, sebab dalam ayat ni dia bagi umum laula arra burhana rabbih tapi ada macam dalam tafsir ni tafsir Ibnu Rahman ni diambil ambil. Kalaulah dia tidak mengenari kenyataan Tuhannya dia tidak ambil okey so kalau dia terbayar rupa ayah dia tapi dalam kitab tafsir memang ada pandangan yang berbeza dalam mentafsirkan ayat ni jadi tak jadi ya perasaan dia tu mati dengan sendiri bila dia ternampak kebesaran Tuhan itu perasaan dia tu berik dengan sendiri mati dengan sendiri dan dia cara Tuhan nak menyelamatkan Nabi Yusuf sebab dia ni nabi Tuhan jaga dia ni tidak buat benda yang tidak baik. Sebab Nabi ni Tuhan jaga daripada benda-benda yang boleh menyebabkan dosa dan juga kemukare. Ha, jadi Alhamdulillah Tuhan. Dan pucunya, kalau tengok dalam ini kerana dia ikhlas. Orang yang ikhlas ni Tuhan tolong. Ha, sebab tu pentingnya dalam hidup kita ni terutama dalam beragama kita kena ikhlas. Kita buat apa-apa pun ingat kerana Allah Ta'ala bukan kerana benda-benda yang lain. Jadi orang yang ikhlas kepada Allah SWT ni insyaAllah Allah bila masa apa masa dia kalu eh kata masa, masa dia apa ni berdepan dengan goda syaitan Tuhan akan selamat dia sebab syaitan pun sebut dalam satu ayat tu uh, syaitan ni bila baloh Tuhan marah ke dia dia tak sujud kepada Nabi Adam tu uh, dia sopoh dengan Tuhan aku akan goda anak Adam ni kok mana pun kok depan kok belakang kok atas kok bawah aku akan pujuk rayu dia supaya dia buat ha, dia buat benda yang tidak molek tapi dia sebut juga Uh, aku boleh goda ni illa ibadaka minhumul mukhlasi. Aku boleh goda hamba mu ni kecuali hak ikhlas. Syaitan sendiri pun mengaku. Uh, hamba tu eh kalau kita agak orang beriman lah. Orang beriman yang ikhlas kepada Allah SWT ni syaitan tak boleh tak boleh apa ni heret dia kepada benda yang huduh-huduh benda yang buruk. Dia akan cepat sedar. Kalau dia salah pun dia akan balik semula. Dia tidak hanya siapa sudah dok dia akan dia kaya cepat sedar kerana keikhlasan yang ada. Keikhlasan tadi lah yang menolong dia menyelamatkan dia daripada tergelar dalam kejahatan dan juga pendurhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. sebab tu soal ikhlas ni penting eh. Penting ada hadis kan? hadis 40 tu yang Nabi cerita kepada kita tentang kepentingan ikhlas. ayat apa ni hadis yang pertama dalam itu bab orang yang berhijrah Kan? orang yang berhijrah kerana perempuan yang menjerahkan kepada nabi jadi ada beza duduk situ. Kemudian, dalam ka ada duduk keluar kabuk ni, eh duduk keluar kabuk, Tino duduk gaya Nabi Yusuf duduk pelepas kabuk semua ni, akhirnya Nabi Yusuf ni lari. Lari ke apa lari ke pintu ni. Ayat 25 tu disebut. Was tabaqqal baba wa qaddat qamisahu min dubun. duburin wa al-faya sayyidaha ladal bab. Qalat ma jazaa umman arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw adzabun alim. Dan mereka berdua pula berkejaran ke pintu. Serta perempuan itu mengoyokkan baju Yusuf dari belakang. Lalu terserempaklah kedua-duanya dengan suami perempuan itu di muka pintu. Tiba-tiba perempuan itu berkata kepada suaminya. Tidaklah ada balasan bagi orang yang mahu membuat jahat terhadap isterimu. Melainkan dipenjarakan dia atau dikenakan azab dan yang seksanya. Bawah ini Yusuf dengan tujuan melarikan diri. Dan Zulaikha dengan tujuan menahannya serta memegang baju Yusuf dari belakang. Zulaikha kerana hendak menutup perbuatannya yang salah, telah membuat fitnah, memburukkan nama baik Yusuf yang tidak berdosa. Jadi dalam lekat tadi, kita tengok ni, Nabi Yusuf lari. Lari nak tubik daripada rumah. Hunggar lah kopi tu. tengah hunggar tu, Zulaikha ambak kot belakang. Tarik baju dia kot belakang sehingga soyok baju dia. Siapa di pintu, kebetulan, tok lelaki dia balik. Sedang molek. Tok lelaki pun berak buka pintu tengok dua ni duk berambak. Bila tengok ni Zulaikha bila tengok tok lelaki dia, Oh teriyok, dia buat teriyok. Dalam dalam tafsir dia sebut bila tengok tok lelaki dia boboh lalu dia buat teriyok. Teriyok ni dia buat kepada tok lelaki dia Yusuf nak khianat ke dia. Ah ha, Yusuf ni ambil peluang suatu suami dia tak ada di rumah, dia nak khianat kepada Zulaikha. Ah ha, tu dia teriyok punya. Ini ni hok get ni, ni dalam ayat ni cerita. Dalam ayat ni cerita. Jadi ayat 20 ni dia sebut lagi qalahiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidu min ahliha in kana qamisuhu quddamin qubulin fasadaqat wa huwa minal kazibin jadi bila dia royak gitu Yusuf pun pertahan diri dia qala lah. nabi Yusuf pun jawab dialah hak pujuk aku nya ha, dialah hak gaya aku nya bukan aku dia bela dirilah moga bukan dia kan okay? jadi dalam ayat ni ni nabi Yusuf kata perempuan ni sebenarnya menggoda aku nak pujuk aku supaya benda buat tidak baik. Aku dia tak sih. Lalu nak sesal lagu mana? Ha, nak sesal lagu mana? Jadi suami dia ni pun orang bagus. Orang yang baik, dia tidak dengar kata bini semata-mata. Tidak dengar kata Nabi Yusuf. So, dia cari saksi. Nak, nak, nak sesal lagu mana? Nak sesal ni kalau dalam tafsir tu disebut, dia cari kebetulan ada seorang wanita yang tua. Yang telah berusia. Orang cerdik lah. Maksudnya seorang perempuan. Dia katanya keluarga Zulaikha sendiri. Ada-ada ha, dua tiga riwayat dalam ada kata keluarga sebelah suami ada kata wanita ni keluarga sebelah Zulaikha tapi tak usah kira lah jadi wanita ni seorang wanita yang bijaksana kerana dia berusia lalu suami ni suami Zulaikha ni panggil puan ni royak cerita so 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 lagu ni bini dia royak lagu ni Nabi Yusuf royak lagi nak lagu mana ha, lagi dia pun wi pandangnya syahida syahidu min ahliha saksi ni wi pandangnya dia kata tengok baju baju tu soyok mana kalau baju tu soyok lip belakang. Ha, lagu tu apa ni? Soyok lip depan. Kalau baju Nabi Yusuf ni soyok lip depan, maka betul lah kata-kata Zulaikha. Sebab sebab apa? Sebab tu Nabi Yusuf tu dia. Nabi Yusuf tu dia, jadi dia nak mempertahankan diri terpegang baju soyok. Ha, jadi kalau soyok baju Yusuf lip depan, maknanya betul lah apa yang ni ayat. Ayat yang seterusnya 27 ni dia sama lagi. Wa in kana qamisuhu duburin fakadzabat wa huwa minas sadiqin sebaliknya jika bajunya iaitu baju Nabi Yusuf ni koyak dari belakang maka dustalah perempuan itu dan Yusuf adalah dari orang-orang yang benar ha, jadi dua ni kalau baju soyok di depan je kok tino ni betul kalau baju tu soyok di belakang maknanya perempuan ni lawak Nabi Yusuf kok betul ha tu dia dia pandai lagu tu ha ni hebat orang yang berpengalaman ni bijak sana dia dia tidak duduk di mana-mana dia wui kaedah ha, kalau kita kata gak kaedah kaedah nak tahu siapa betul siapa salah bukan dengar kata-kata dia saja tapi kena tengok tengok bukti dia ha ni nak ya. Ni lah ajaran Islam pun sebab tu kita dalam Islam ni tak boleh kita tuduh orang kok kosik kalau kita tak ada bukti lah ni kita ni mudah sangat tuduh orang tu gini tuduh orang ni gini bukti tak ada kita kata orang tu gini, kita kata bila kita tak suka, kita kata macam-macam. Tuduhan macam-macam kita buat. Bila orang minta bukti, kita boleh berbukti. Jadi fitnah. Bila jadi fitnah, kita nak tangguh dosa tu dengan Allah SWT. Tu lagu mana tu? Nak jawab saya sekejap. Macam sebab tu dalam Islam ni, jangan kita cepat membuat tuduhan. Sehingga kita ada bukti. Kalau tak ada bukti, tak usah. Kalau ada bukti, boleh. Tapi kalau boleh... Elok daripada menuduh, lebih baik kita tidak tidak tuduh orang. Ini ni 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 kalau kita ambil kaedah dan prinsip yang diajarkan oleh agama, berlaku dalam kisah Nabi Yusuf dan applicable boleh guna juga pada kita zaman hari ni. Di segi kaedah ni, comel agama tu nak oiak. Jadi ayat 28 ni sebenarnya falamma raa qami sahu qudda min duburin qala innahu min kaida kaidikunna innaka kaidakunna azim. Setelah suaminya melihat baju Nabi Yusuf koyok dari belakang. Soyok di belakang, bukan soyok di depan. Ha, barulah dia nampak bukti rupanya bini dia ni kecek pelawak. Ha, kecek pelawak. Soh adalah bini dia ni buat fitnah kepada Nabi Yusuf. Dan Nabi Yusuf ni terbukti seorang yang juru, seorang yang benar. Seorang yang benar. Jadi bila dia tengok lagi, dia terus kata kepada bini dia. Berkatalah dia, iaitu Al-Aziz tadi, sesungguhnya ini ialah dari tipu daya kamu orang-orang perempuan. Ha, dia kata ini dia ni. Ni lah ni. Orang okay, puas. Ha, Rekor-rekor cerita buat fitnah. Sedangkan mung, tak ha, ha, juruhnya. kata kau lain tak juruh. Ha, tu nak ayat cerita tu. Lalu dia kata sesungguhnya tipu daya kamu amatlah besar pengaruhnya. Inna azim. Tipu daya kamu warga perempuan besar pengaruh dia. Suatu mentafsirkan ayat ni ulama sebut dia kata fitnah wanita ni lebih besar daripada fitnah syaitan. Ha. Tu ada ulama tafsir. Sebab apa? Sebab dalam satu ayat, amat tak ingat surah gapo? Tuhan kata inna ka dhaifa. Sesungguhnya tipu daya syaitan itu lemah. Tuhan sebut tipu daya syaitan ni hebat dah. Tapi Tuhan kata kana dhaifa, lemah. Tapi dalam ayat ni bila sebut tipu daya wanita, Tuhan kata inna kaidakunna azim. Tipu daya kamu besar. Maknanya kata ulama fitnah wanita ini lebih besar daripada fitnah syaitan. Ha, itu ada tafsir kalau kita baca dalam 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 kitab tafsir. Maknanya kena berhati-hati. Dan memang kalau tengok dalam sejarah ni banyak orang yang jatuh eh, dari segi politik terutamanya kerana perempuan. Ha, kita baca okay, banyak skandal-skandal berlaku. Hitler itu sendiri pengaruh dia. Perempuan sepenuhnya dia Eva Braun Eva Braun ni Perempuan itu Hitler Yang dia tunggu air Sehingga akhirnya jahat ni Akhirnya orang berci kepada dia Bunuh dia Louis ke-16 Di Perancis tu punca dia jadi tok jahat lah Louis 16 ni Antara raja yang zalim Puncanya kerana bini dia Bini dia ni Seorang anak raja Perancis Marie Antoinette uh, Nama dia Marie Antoinette Atau Marie Antoinette uh, Kerana bini dia ni lah Pengaruh bini dia lah Jadi punuh dia ni kalau kita tengok dalam dunia moden ni skandal di Britain, British dulu ke okay, hak beratnya Christine Keller dengan dengan apa menteri pe peperangan kau Profumo, John Profumo. Jadi Christine Keller ni dibayar oleh uh, apa ni musuh dia untuk menggoda uh, Profumo dan akhirnya okay, jatuh Profumo tempat seletok jawat tai apa semua kerana skandal dia dengan dengan apa ni dengan Christine Keller. Uh, apa ni kemudian dia mereka okay. kan kita tengok apa bil bil apa tu apa nak dengar, dengan Monica Monica Lewinsky suami apa ni nama apa dah tak ingat dah uh, Clinton Clinton ah Clinton presiden Clinton tu kihnya antara beratnya kerana dengan Monica Lewinsky mana fitnah wanita jadi orang ni orang ni penting sangat eh untuk kita ingat untuk diri kamu sendiri dan kita semua kena beringat Jadi rakyat ni tu sebut bukan nak nak pelakih apa ni jangan salah faham tapi uh, persona ataupun fitnah wanita ni besar. Uh, dia boleh menjahannam. Kita baca dalam sejarah kan. Okay? Troy, raja Troy jahannam ni kerana apa ini? Helen, Helen of Troy. Bini orang okay, diwak lari oleh apa ni Paris. Yeah, Paris anak raja Troy itu. wak lari akhirnya perang dua negara besar. Tu bagi cerita Trojan Horse apa ke? Okay? Helen of Troy. Ada cerita nama Trojan Horse, ada cerita nama Helen of Troy. Jadi Berlaku berperangai dua negara sehingga mati orang beribu-ribu kerana seorang perempuan yang bernama Helen Comel lah orang ni kalau kita baca dalam secara. Maknanya ini ini apa ni antara peringatan-peringatan kepada kita semua. Kemudian bila dia besar kau dia ni hijab buat mu ni dia kata berat, berat besar pengaruh dia. Lalu ayat seterusnya dia royak kepada Nabi Yusuf. Yusufu arid an hadza wastawfiri li dzambiki innaki kunti minal khatiin. Dia kata wahai Yusuf, lupakanlah hal ini. Dan engkau wahai Zulaikha mintalah ampun bagi dosamu. Sesungguhnya engkau adalah dari orang-orang yang bersalah. Ha, jadi bawah ni tulis untuk menjaga nama baiknya suami Zulaikha mengambil keputusan menyembunyikan hal itu dari pengetahuan ramai dan menyuruh isterinya bertaubat. Jadi dia ayat oh, kau Yusuf muduk dia dia ayat Yusuf menjadi cerita kau orang pula. Malu aku, malu keluarga aku, malu eh jawab teh aku ni. Besar. Lepas tu dia suruh bini dia ni wastaufiri li zambiki minta ampunlah dengan dosa mu. Mana minta ampun dengan Tuhan? Dia tahu juga dosa pala. Dia tahu juga apa ni salah buruk, baik buruk Dia tahu. Ha, jadi dia suruh bini dia minta ampun kerana mu ni dia kata adalah dari orang-orang yang bersalah. Jadi nak tutup cerita ni tak sibuk jadi panjang. Ha, berhenti setakat tu. Tapi ialah orang kata mulut manusia, ha, mulut payah boleh tutup. Mulut orang nak tutup lagu mana ke? Okay? Ha, akhirnya pecah jugaklah cerita ni. Tobik dalam WhatsApp, tobik dalam Facebook. kalau kita law ni lah keluar melalui WhatsApp geru, keluar melalui Facebook. Dan kadang-kadang orang dalam dia pergi sepo rosio rosio kajian ni, siapa dia boleh buat tobik surat-surat resmi. kalau tidak duduk dalam. Kok hijau dengan kajian khani, kok gapo kau. Eh, kita tak tahu dalam ramai-ramai ni. Boleh jadi dia boleh fitih boleh apa sebab tu ada surat-surat yang tak sepatutnya tobik, tobik. Ha, loh ni kan banyak kan loh ni kan? Tak, tak boleh selih loh ni. Selih sikit, tubik surat. Sebar surat. Sedekah benda ni kalau kita di segi hijau ni, hijau KJN ni, kita rosio. Kita suka tak suka bila kita hijau KJN ni, semua benda tu, dokumen-dokumen tu rosio. Kita ada supoh, Kita dengar, dengar, dengar jawatan kita. Tak boleh dedah, tak boleh apa Hatta kita berhenti hijau pun, tak boleh tubik maklumat. Tapi loh ni orang ni tak cara mana benda-benda lagu ni. Eh benda hok tak patut buat tobik, buat tobik ke apa sekali. Tak tahulah saya pun tak faham. tak faham sikap manusia akhir zaman ni yang tidak ada apa ni, tidak menjaga supostio dia, janji dia. Ha, janji dia ni penting penting tambah-tambah kita orang Islam. Kita terima jawatan ni, kita ada supoh dia. Supoh jawatan kita. Rosio yoga semua kita tak boleh dedah. Tapi hari ni ni tak boleh selih tubik. tak boleh selih tubik. Saya pun tak faham dunia hari ni lagu mana mahu nak jadi sebab saya pernah kerja kerja dia dulu juga kerja di UAE kita tak cerita ha mesti kita kat orang kat suka sihat buruk walaupun kita tak setuju ada benda kita tak berhati kita tak cerita kat orang Tak tu buat sok khabar tak royak kat orang sebab kita ada supuh bila kita terima jawatan tu kita ada supuh itu rosio jawab rosio pentadbirnya dan juga pengurusnya ha, jadi learn ini masalah besar ni masalah krisis integriti Nah, ha, kalau kita guna bahasa mudah, hari ini banyak berlaku krisis integriti. Tak ada apa-apa, coh tu bi. ada benda tu tak ada apa-apa, tak perlu tapi tak tahulah. Ha, baik. Balik pada cerita kita. Jadi cerita ni pun tersebar walaupun suami dia kata Muduk dia dia Yusuf. Bukan Nabi Yusuf ke cerita ni. Ha, tapi benda ni akhir pecah. Tak tahu mari mana dia tiba nak cerita kita pun tidak nak siasat kan. Tapi akhirnya orang kecil habis. Ha, ni yang tubik dalam ayat 30. Ayat 30 ini, dan 30 ni waqalan niswatun fil madinah imraatul azizi turawidu fataha an nafsi qad syaghafaha hubba inna lana raha fi dalalim mubin dan sesudah itu perempuan-perempuan di bandar Mesir mencaci hal Zulaikha dengan berkata isteri al-Aziz iaitu isteri orang okay, besar tadi itu memujuk hambanya Yusuf berkehendakkan dirinya mana buat benda tak molek dengan dirinya di bawah ni dia tulis untuk berzina dengannya. Sesungguhnya cintanya kepada Yusuf itu sudahlah meresak ke dalam lipatan hatinya. Sesungguhnya kami memandangnya berada dalam kesesatan yang nyata. Jadi orang pua-pua ni kalau kita agak ugulung ilik lah bini-bini bangsawan ni bakak kecik habis. Oh dia kata buruk eh bini menteri tu. Eh duk goda apa ni? Orang gaji dia sendiri. Ha duk goda gaji dia nak buat benda tak molek. Jadi sesak barat dah habis. Tu. Gelap gelak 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 ni gelak pikirer tu pakak dok keceik habis jadi bila orang ni keceik lama siapalah keceik per orang ni kepada zulaikha tadi ayat 31 dia kata falamaa sami'at bimakrihinna arsalat ilaihinna wa atadat lahunna muttaka'a wa atat kull wahidatin minhunna sikiina wa qalat tukhruj 'alaihinna falamaa ra'ayna akbarnahu wa qattana aydiyahunna wa kulna hasya lillahi ma hadza bashara in hadza illa malakun karim dan apabila zulaikha mendengar cacian mereka dia pun menjemput mereka dan menyediakan satu jamuan untuk mereka serta memberikan kepada tiap-tiap seorang di antara mereka sebilah pisau dan pada ketika itu berkatalah dia kepada Yusuf keluarlah di hadapan mereka maka tatkala mereka melihatnya mereka tercengang melihat kecantikan paras Yusuf dan mereka dengan tidak sedar melukakan tangan mereka sambil berkata jauhnya Allah itu dari kekurangan. Ini bukanlah seorang manusia, ini tidak lain malaikat malaikat yang mulia. Jadi bila uh, Zulaikha dengar orang okay, duk kecek, duk puduh dia, duk kata dia ni mabuk ke gila ke dan sebagainya. Sebab orang okay, ni tak kenal Nabi Yusuf, bukan Nabi Yusuf ni tak tubik. Dia kalau tubik, kalau kita baca dalam dalam riwayat tu, Nabi Yusuf ni bila dia tubik daripada rumah pun dia tutup muka dia. Ha, uh, dia tutup for kita pakai mask lah ni. Nak nampak mata. Ya, dia jalan pula. Jadi orang tak berasa dia ni segok. orang tak berasa dia ni tampan. Jadi orang ni duk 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 pelekeh Zulaikha. Duk kata Zulaikha. Sebab dia tak tahu. Setara mana comel Yusuf. Jadi Zulaikha ni gerai. Bukan dia tak gerai. Duk kata uduh kat aku sangat. Jadi dia jeput belakang pakak mari. Wah, tak tahulah ramah mana. Tapi ramah lah ni. Dia panggil sebab sebut ni. Uh, Ilaihinna. Ilaihinna ni makna ramah. Panggil ke mari rumah dia jamu. Bila jamu ke kan, waktu bib pisah, kali pisah ni waktu potong buah ke nak potong makan ni ke tak tahulah. Jadi wui bila sore pisah. Duk tengah demo ni galik. Nak makan makan ni ni dia suruh Nabi Yusuf tubik. Ha, jangan tutup muka dia suruh Nabi Yusuf tubik. Kan Nabi Yusuf tubik tu pi duk cacai depa pokok-pokok puai hak ni terkejut habis tengok pasal apa comel. Ah oh, lebih pada kalau lawan dia eh hak segak. Syahrul eh. Halilahalina <laughs> setia Syahrul Khan. Ini lebih pada tu lagi. Lebih handsome pada tu lagi. Terkejut habis. tengangu tengok. Ha. Falamma ra'ainahunna. Apa ni? Akbarnahun. Akbarnahu. Maksudnya tercengih. Tengok. Dengan rupanya yang handsome. Yang comel tu buhai pun molek. Tegak molek. Tampai molek. Tercengih. Sehingga tak kabar. Irih tangi. Duk tengok. Kali nak kerak buah ke, nak kerak, kena masing-masing apa luka berdaruh. Tak kabar tu. Dah tubik mulut. Maha syalillah. Allah besarnya kuasa tu. Hai. Ha, kalau kita kat, maha suci Allah. Ha syalillah. Maha za Ni bukan orang ni dia kata. Comel setara ni segak ni bukan orang ni. In, hi, in huwa illa malakun kari ni meleka ni. Ha, sebab sempurna kejadian tubuh badai. Eh, rupa parah gapa semua. Tak boleh nak take. Kalau kita guna bahasa kita. Jadi sebab tu dia kata ni bukan orang, ni. ni malaikat ni. In huwa illa malakun karim. In hadza in hadza illa malakun karim. Ni bukan orang ni tapi malaikat yang mulia. Pasal nak no, ayat hebatnya Nabi Yusuf. Barulah perasa. Rupanya Zulaikha ni mabuk ke paya, ni kerana bukan orang dogo-dogo. Orang comel, orang molek, orang tampan. Ha, nah, sebab tu ayat 32 dia sambung Qalat fadhalikunna alladzi lumtunanni fihi wa laqad rawatu an nafsihi fasta'sam wala illam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakuna wala yakun minas sagirin Zulaikha berkata inilah orangnya yang kamu tempelok aku mengenai nya sebenarnya aku telah memujuknya berkehendakkan dirinya tetapi dia menolak dan berpegang teduh." berpegang teguh kepada kesuciannya. Dan demi sesungguhnya kalau dia tidak mahu melakukan apa yang aku suruh, tentulah dia akan dipinjarakan dan akan menjadi dari orang-orang yang hina. Jadi inilah dia kata hokmu duk kata uduh kat aku duk pelekeh aku, inilah rupa orang tu. Siapa aku ni? Jatuh hati dan mabuk kepaya dengan dia. Dan kalau dia tak turut kata-kata aku lepas ni, aku akan buh dah lege. Ha, dia rakyat dia pegang mangan-mangan. Lepas ni kalau Yusuf ni tak turut eh, air dia, dia akan hat masuk dalam ji guna kedudukan dia kuasa dia lah eh, nak masuk penjara masuk penjara dan duduk dalam penjara tu jadi orang yang hina Sapa bila-bila dia ugut siapa depan depan ramai-ramai dia jawab kepada perempuan ni dia duk kata huduh ke dia ni hok duk pelekeh dia dan dia we warning kepada nabi Yusuf kalau tak turut aku lepas ni aku akan masuk mung dalam ji kurung dalam ji tu sapa mati dalam ji lalu nabi Yusuf jawab qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa aku minal jaw jaminal jahili Nabi Yusuf dengar kata-kata daripada Zulaikha ni dia berdoa dia berdoa kepada Allah Yusuf merayu kepada Allah taala dengan berkata wahai tuhanku aku lebih suka kepada penjara daripada apa yang perempuan-perempuan itu ajak aku kepadanya dan jika engkau tidak menjauhkan daripada ku tipu daya mereka mungkin aku akan cenderung kepada mereka dan aku menjadi dari orang-orang yang tidak mengamalkan ilmunya. Jadi dia ayat tu hai waktu Eh, aku ni eh oh, uh, lebih baik masuk masuk jail. lah. Daripada aku ni tu erer. Eh, Pok-pok ni. Hodok godo aku, hodok gapo ni dia kata lebih baik aku masuk masuk penjara. Seni untuk aku ni aku masuk uh, masuk penjara daripada aku ni um, mengikut apa yang di, disebut oleh oleh wanita-wanita yang tidak baik. Lalu tu yang kata fastaja balahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahunna innahu huwas samiul alim maka tuhannya memperkenankan doanya lalu dijauhkan daripadanya tipu daya mereka sesungguhnya Allah jualah yang amat mendengar lagi amat mengetahu mengetahui lalu bila dia berdoa ni dengan hati yang ikhlas ni kepada Allah Subhanahu wa taala akhirnya tuhan ampu apa ni Tuhan makbu doa dia ni kata ulama Tuhan makbu kata doa dia ni dan akhirnya Nabi Yusuf ni masuk dalam jail bila dia kerah juga tak sahih akhirnya pokok-pokok -pok ni pakat buat ripuk buat gapo guna jawat dia guna kuasa dia kedudukan ke dia akhirnya mereka berjaya menghantar Nabi Yusuf ni ke dalam penjara ha ni jadi Tuhan kata Fasta rabbuhu ak tu hai terima doa dia mana dah mung nak jaga diri mung daripada keburukan ke, daripada kejahatan Murela masuk J, masuk J. Ha, ini nak antara benda yang kita boleh belajar lah. Boleh belajar daripada kisah Nabi Yusuf. Bagaimana dia ni dalam keadaan muda, dalam keadaan sehat, dalam keadaan ada apa ni, uh, nafsu yang kuat, muka orang muda kan. Okay? Nafsu duduk tengah segar. Tapi dia pilih, apa ni, ugamu. Ha, uh, dia pilih kereta air tu, eh? dia tidak turut air. Okay? Sebab tu dah dalam salah satu hadis tu, uh, Nabi cerita pada kita, tujuh jenis manusia, ia akan dapat payungnya Allah SWT di hari akhirat. Pada hari pada hari kiamat tu di mana tak ada payung. Ia melindungi kita manusia semua kecuali payung tu Jadi salah satu tujuh ni ialah seorang lelaki ataupun seorang pemuda yang orang ajak dia ni buat benda tidak baik. Ajak berzina lalu dia jawab dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya contoh Nabi Nabi Yusuf. Jadi ini salah seorang sebab kan ada hadis kan sabatun yuzilluhumullahu fi yawmin la zilla illa zillu Tujuh jenis ataupun jodoh, tujuh gulungan manusia yang dipayungi oleh Allah SWT pada hari yang tidak ada sebarang payung. Sebab pada hari, -hari apa ni mahsyar itu, matahari ini tegak atas kepala. Setengah hari itu sampai seci daripada kepala dia. Ada setengah sepuluh kaki, ada seci, ada yang jauh bergantung pada amal. Peluh ni pula, fahkah, lutut pah ke pah, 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 pah ke ada setengah siapa ke tekuk peluh nyo pasal terlalu panas cuaca pada hari-hari mahsyar tersebut jadi salah seorang yang tu payung pada hari itu tidak panas tidak kena apa ni cahaya cahaya tidak cahaya matahari juga nak kata matahari matahari tak ada dah masa tu kan ya. tapi tidak kena mungkin cah, matahari matahari di akhirat lah tidak matahari tempat kita yang lebih panas daripada hari ini jadi ialah salah seorangnya ialah apa ni seorang pemuda yang diajak oleh seorang perempuan untuk melakukan zina lalu dia tolak kerana takut kepada Allah Subhanahu taala. Jadi kisah Nabi Yusuf ni gambar rare, eh, kepada apa ni? Apa yang disebut oleh hadis Rasulullah SAW dan juga suatu tauladan kepada kita manusia pada akhir zaman ini supaya kita dapat menjaga diri kita masing-masing daripada melakukan maksiat dan kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Rela masuk J. Eh? Kalau dia tu area er, er, hak tu tentulah dia, dia hidup seni. Uh, dia boleh kaya ras pola ni istilah gigolo. Gigolo ni lelaki laki kepada perempuan-perempuan. Terutama orang tenor hak kaya dia pega. Kalau orang lelaki kaya dia pega apa, apa ni orang tenor. Orang tenor hak kaya dia pega orang jantan. Ha, munok kereta aku bui kereta, munok piti aku piti, munok gapo bui belako hadiah. Jadi kalau Nabi Yusuf ni tu area er, er, tu seni dia. Hidup kaya-kaya, hidup mewah seni, Tapi dia tahu kesenangan itu, kesenangan yang bersiap sementara. Dan kedua pula, dimurkai oleh Allah SWT. Jadi dia cari reda he, Baiklah masuk J. Daripada buat benda yang salah, benda yang berdosa. Jadi ini satu pengajaran besar kepada kita semua termasuk amal. Lah, supaya kita pakat-pakat beringat dalam hidup kita dan jadikan ini contoh. Jadi untuk malam ni kita berhenti situ dulu. Kita akan sambung ke sesuatu seterusnya bila dia masuk penjara. Ayat 35 tu, "Summa badalahum mim ba'di ma ra'ul ayat la yus uh, la yas jununnahu hatta hin." Ha, dia dimasukkan dalam penjara. Ha, dia berlaku peristiwa pula. Dalam penjara ni lagu mana dia ni berdepan dengan peristiwa dalam penjara. Ini insya-Allah kita akan sambung dalam kuliah yang akan datang pada minggu akan harapan insya-Allah mudah-mudahan boleh memberi manfaat kepada kita semua. Dan sekali lagi saya ucap terima kasih kepada semua yang mengikuti kuliah pada malam ini dan selamat hari raya Idul Adha. Semoga Allah SWT merahmati dan memberikan taufik dan hidayah kepada kita semua walaupun kita berdepan dengan SOP dalam norma baru nak gerbe pun payah, nak ziarah jauh sekali tapi harap-harap insya-Allah Tuhan rahmati kita semua dengan taufik dan hidayah. Kita tutup sekat ini dulu. Aku lu qouli hadza wa astaghfiru والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإشرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا زدنا علما ربنا هب لنا حكما وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا الله يا رحمن يا رحيم يا من كفانا كل شيء اكفنا شر الأمراض يا الله يا رحمن يا رحيم يا من كفانا كل شيء اكشف عنا البلاء والوباء يا الله يا رحمن يا رحيم يا من كفانا كل شيء أنزل علينا الرحمة والدواء اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قبل الله منكم, منكم.